Terima kasih Fahmi atas laporannya. Sementara itu, Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC menegaskan tindakan undang-undang boleh dikenakan terhadap individu yang melakukan perkongsian gambar atau video mangsa tragedi nahas pesawat yang terhempas di Shah Alam, Selangor kemarin. Ia menerusi Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. MCMC mengatakan tindakan itu bukan sahaja boleh menyinggung perasaan keluarga mangsa, malah melanggar prinsip serta etika paling asas. Justru semua pihak digesa menjaga sensitiviti serta mengelak daripada berkongsi gambar mangsa nahas. Selain membuat pertimbangan sewajarnya dengan menurunkan gambar mangsa tragedi dan tidak menyebar atau berkongsi lanjut berhubung kandungan berkenaan.